Baiklah, Af. Tempat ke bawah, Af. Cepat. Oh, ya, nak mampus. Alright, selamat malam, guys. Kita akan pergi ride ke Penang, eh. Baru pukul 12 malam, tapi sekarang delay. So, kita let dulu. Stay with them like it stays with me. Kita naik pendukkan sampai sini. Break free. You won't break. Basikal ringan. Apa? Oh. Macam bawa mayan. Baru kedai, bye. Baru kedai. Alright, guys. Selamat loading dalam bus. Thank you. Super nice bagi bus besar untuk kita. Jumpa di Penang. Bye. Lemon, apple or cherry. Loving you is so very sweet. Sekarang kita dah sampai Penang Central. It's okay. 4:45 pagi. Di hati. Loving you is a part. It's sweet how can it be? Senang kan basikal lipat? So belilah basikal lipat kerana ia memudahkan kehidupan anda. Sini kan. When you take my hand and I am under your spell. Ini first time saya nak ride kat Penang. Pakai yes. Kol limbat lah hari tu BMX. Confection, I need your my sugar. Assalamualaikum. Naik mana, bang? Naik sini. Kita kena ambil tiket sini. Bendera Penang. Satu pasang pula lagi. Okay, guys. Assalamualaikum. Selamat pagi. Sekarang kita berada di terminal ferry. Ferry Abang Bayu. Okay. Selamat jalan semua. Bye. Sekarang dia menunjukkan pukul 7:15 pagi. Untuk basikal dikenakan bayaran RM1.40 sahaja untuk satu basikal. Kita nak pergi pekena roti bakar dekat Gunton Lane. Sirens in my head. So looking at what's ahead. Okay, kita buka Waze sekejap. Perjalanan kita diketuai oleh Abang Noah. Buku dah. Isai buku. Height of the ceiling. Lows of healing, candy colors, a face. Saya order roti canai hatelit. Geng-geng kita. Ini yang dia makan. Roti canai cheese. Ayam. Siapa dek tu? Walah. The old and her demeanor. She must be from another time. Okay, checkpoint kedua kita di lorong mural. Okay, lelek ambil gambar dulu. Okay, dalam ni ikan koi kawan-kawan Oh, longkang dia bersih macam kat Jepun. Well, it ain't cheap being poor, and I can't take any more of the tickets and the taxes and the fees. I work hard for my pay. Oh, nice. Wah, ini port baru, bhai. So aku tak pernah masuk sini lagi ya. That's nice. Wih, lawa. Baiklah, Af. Tempat ke bawah, Af. Terlalu nice, very very nice, beautiful place, artistic. Kayuhan kita ke Penang semata-mata nak tengok ni lah. Ni KL tak ada ni. Salam tak ada. Macam ayam. Aku tahu korang semua jarang tengok ayam. Ni lah ayam. Tadi kita pergi rumah P. Ramli. Dia tutup. So sekarang kita dah sampai Padang Kota Lama. So kita lepak-lepak jam.
wonderful Malaysia. Yang dicari tu macam ada kedai-kedai sikit kan. So kita dah sampai kat Klang Jetty. Tadi tu kita dah tersalah tempat lah. So ini dah tadi salah sebab ada orang buat keletau. Kalau nak tahu tempat yang betul dia, dia ada kedai-kedai ni. Basikal tu boleh bawa masuk. Tapi motor boleh bawa masuk. Orang kampung kot. Orang kampung. Okay, sini banyak jual-jual lah. Souvenir. Cuma beza kat sini, dia ada gerai-gerai jualan. Tadi kita pergi tu lebih tenang. Dan kalau bergambar sebenarnya lebih cantik. So saya punya boat dah sampai. Check it out. Okay, sekarang kita berada di kedai nasi Padang Minang untuk makan tengah hari. Agak ramai orang. I'm sorry to say, shall be. Baru lepas makan, masing-masing nak layan ais tingkap. Kita tengok dia punya apa yang tingkap dia. Layan. Yang mana lemon bang? Ini lemon eh, lemon. Ini biasa. Ais tingkap lemon. Mari. Sabar. Inilah dia. Ais tingkap atau dikenali sebagai ais sarbat. Sekarang sampai hotel. So thank you kepada akak hotel sebab bagi kita masuk basikal tanpa melipat. Kau dah cok. Okay, selamat petang. Jam sekarang dah pukul 4 suku. So kita orang dah bersihkan diri semua, dah mandi bagi segar sikit badan kan. Cuaca agak panas lah, benting kat lah kat sini. So sekarang kita nak pergi Batu Feringgi. Tapi kita akan terus ke empangan Teluk Pahang. Then kita patah balik, baru kita pergi Batu Feringgi punya pantai. Layar sunset, harap ada lah sunset tu. Slightly sexy, a bit deranged, slapped a bandit on the outbound one go home train. You're a nonce of mystery. Okay, sekarang kita berada di Tanjung Tokong . Angin mula menolak kita. Dan kita terasa berat sikit kayuhan petang ni . Angin laut belah kanan tu. Tapi okeylah, nyaman sikit petang ni . Bye. Selamat datang ke Batu Feringgi. Apa lagi? Tak ada apa, uda tengok uda. Gerang, baik gerang. Tak tukar gear. Ha. Lebih-lebih tambah asam . Raja. Dah lama ni tak naik bukit-bukit ni. Gerak lu, gerak lu. Right, okay. Perfectly cool. Oh, bye, Feringgi. Siapa tak pergi rugi, bro. Kita dah sampai di destinasi yang dituju. Batu Feringgi. Baru pukul 5.45. In your Bitcoin, drive it all to town. Oh, we should send another day. It's all the same. You hear the sound of your engine. It's so, so loud to draw attention, but it's just the way, the way you want it. Okay, kita dah sampai di empangan. Kita akan mendaki. Naik atas tu. Kita akan mendaki dengan ditemani lagu Taman Rashidah Utama. Rashidah Utama. Ready, go. Tak sure. Ayah kau ada ni. Ya Tuhanku. Tengah mendaki. Dari lagu Awi kan, lagu Wings. Sekarang kita layan lagu Amok. Ini kali kedua aku kayuh basikal ke sini. Okay, sekarang kita sampai. So tadi kita daripada bawah tu naik, pusing, tu naik bukit. So dia akan sampai sini. Sini tempat orang santai. Pakai carry on naik. Besi padu naik. Tayar merekah, tak ada hal. Tak ada hal. Boom.
pegang, pegang. Aduh. Kita bagi tunjuk pegang nampak tu. Fuh, orang putih. Wush. Wow, nice, nice. Ya Allah, cantiknya petang ini. Cepat. So, tadi kita daripada tempangan Teluk Bahang, dah pukul 7. Alhamdulillah, nikmat Tuhan. Ya Rabbi, ya Karim, lawannya. Goodbye. Okay, saya kita berhenti sekejap lah di Hard Rock Hotel untuk mengambil gambar macam biasa lah. Ha, ni tempat wajib. Security kata, cepat sikit, cepat sikit. No working. Hampir KO. Sebab berat nak mampus. Tengok, orang yang paling tenaga paling gagah pun kecundang tau. Tenaga apa bawa? Kerana membawa basikal besi. Lagi depan ni ada satu naik terus. Baru kita akan jumpa yang kita satu atas, satu bawah. Air kat tepi pun dah nak habis lah. Jam. Eh, lepas. This is my favorite shop. I Soup Hamid. Ini apa? Ekor sayurnya. Torpedo. Malam ni aku kau order dua terus lah sop torpedo. Dia macam ni. So aku ambil dua terus lah. Malam nak order lambat. Memang layan. KO gua ini. Okey, ini dia torpedo baik punya panjang. Lagi buat dah. Stop all lagi. Dia mau cuba torpedo. Yeah. Bagus.